Terima kasih kepada pelapor daripada Sabah. Kita kembali ke Angkasa Puri dan seterusnya kita akan berbicara tentang satu lagi perkara yang cukup penting buat lelaki dan juga wanita di luar sana, kerana Aidilfitri bakal menjelma. Jadi ketika itu kita nak kelihatan cantik, perlu untuk kita lakukan beberapa perkara. Kebiasaan ni kan kita akan tinggalkan penggunaan sunscreen dan akhirnya berlakulah jeragat, jerawat dan macam-macam lagi. Jadi ini yang akan kita bincangkan bersama dengan Edward Cheng, pakar kecantikan, yang akan berkongsi kepada kita antara tips-tips yang boleh kita lakukan untuk kelihatan cantik di Aidilfitri. Hai Doktor. Hai Edward. Doktor pula, sasur pula saya. Okey, jadi hari ini kita akan berkongsi kepada para penonton berkenaan dengan tips untuk kekal cantik di Aidilfitri kan. Jadi sebagai pakar kecantikan, pada awalnya mungkin boleh kongsikan lelaki dan wanita dua-dua nak mendapatkan kulit yang cantik. Jadi perlunya ada rutin harian. Sebagai permulaan boleh kongsikan? Edward? Saya rasa rutin harian tu dia memang sangat penting. Sebab apa? Kalau kita macam nak bersihkan rumah time hari raya kan, you lap-lap tingkap yang biasa tak lap tu, you bersihkan benda yang you tak bersihkan biasa. Tapi yang paling penting yang setiap hari tu lantai kena cuci. Lantai kena sapu, you kena lap lantai. Macam muka kita pun sama, setiap hari you kena cuci. Sebab apa? Sekarang kalau kita pergi dekat luar sana, kita memang berhadapan dengan apa? Bukan saja pencemaran. Logam berat yang dikeluar daripada asap-asap kereta. Tu kalau dia terlekat dekat kulit kita, kalau kita tak cuci betul-betul, dia memang boleh jadi kita punya kulit jadi penuaan lagi cepat. Alamak. Kita punya usia mungkin muda kan, tapi orang nampak lebih tua daripada usia kan. Alamak, tu yang kita tak nak. Itu yang kita nampak sekarang kalau budak-budak yang muda sekarang kan, kulit mereka nampak umur macam like 20 tapi kulit dah umur 30 dah. Itu yang dijadikan sebab oleh kita punya environment sekarang. Okey, dan adakah penggunaan makeup kan, alat solid juga sebenarnya memberi kesan kepada kulit kita? Yes. Ada juga? Pakai makeup okey, tapi ramai orang setahu saya sebab I dalam mengajar dah lebih daripada 20,000 student I ada. Masalah mereka kalau mereka kadang color lepas dia orang letak makeup dekat semuka, dia orang tak buang makeup dengan betul. Malas kadang-kadang pakai tisu saja, tak pakai cleansing milk, tak pakai cleansing oil untuk buang dengan betul. Chemical ni dia boleh meresap dalam kulit, itu yang jadikan kulit jadi masalah. Pernah sekali masa I mengajar student, dia orang masa buat facial, dia orang nak buangkan makeup tu kan. Dah cuci 2 kali, yang kali ketiga tu still kalau pakai tu cotton kita wipe kan, still keluar lagi merah-merah putih-putih all this makeup yang masih ada dalam kita punya sel kulit yang jadikan masalah. Maksudnya betul-betul kena bersihkan secara betul keseluruhan muka lah kan. Tak boleh ambil mudah lah gunakan tisu. Tak boleh shortcut. Memang tak boleh shortcut. You kena buat juga step tu. Okey. Dan itu jangan tidur dengan makeup. Itu memang satu lagi. Yes. Malas nak buang makeup, tidur dengan makeup, itu yang jadikan masalah. The next morning habislah. Yes. Naiklah segala. Naik jerawat. Yes. Dia akan trigger kepada ke arah jerawat, jeragat. Apa lagi masalah yang akan timbul sekiranya kita tidur dengan makeup? Penuaan. The chemical. Kalau kita ada all this chemical dalam kita punya sel kulit kan, dia jadikan kita punya sel kulit tak boleh buat pembaharuan dengan betul. So kalau dia tak boleh buat yang baru, kulit kita jadi tua lah. Dia memang buat pembaharuan setiap hari. Kalau ada toksin tu kan, kita punya kulit dia tak boleh buat baru, dia tak boleh buat yang sel baru yang baby skin tu. So your skin tak boleh renew, you jadi tua cepat. Alamak. Tu yang jadi masalah sekarang. Orang nak shortcut, tak jaga kulit dengan betul, dia orang nak shortcut. So dia orang terus make up je. Betul. Make up saja cover. Tapi yang paling penting you kena ada you punya basic, which is your base yang penting, which is your kulit yang asas tu kena jaga dengan betul-betul. Jadi kita tak naklah cantik menggunakan makeup saja kan. Maksud kita nak kena dapatkan kulit yang cantik lah. Barulah orang panggil kulit yang sihat tu adalah kulit yang cantik. Jadi macam Edward pula sebagai pakar kecantikan kan, mungkin boleh kongsikanlah rutin yang seharian yang seharusnya kita lakukan sebagai lelaki ataupun wanita untuk kita mendapatkan kulit yang lebih sihat dan juga cantik. Okey, bagi I yang paling basic kena buat 3 step je. First, kita kena bersihkan kulit kita betul. Macam dia dah cakap, pencemaran udara dekat luar sana,
memang benda tu kalau kita tak bersihkan betul, dia akan resap dalam kulit kita. So, kita kena buat cleansing yang betul. Sebab apa? Kalau kita nanti nak sapu apa serum, produk mahal-mahal tu kan, kalau you tak bersih kulit yang betul, you sapu atas pencemaran, you sapu atas sel kulit mati. So, dia tak serap lah. Dia serap sekali kan benda tu. Dia tak boleh serap, lepas tu dia bawa masuk benda yang tak elok tu, bawa masuk kulit kita. So, kita memang first kena bersih dengan betul. Itu yang ramai orang, especially lelaki, kalau bersih dengan muka, diorang buat apa? Kalau boleh, kebanyakan lelaki diorang kalau boleh kan satu sabun tu tempat atas sampai bawah. Sama je semua kan. Satu sabun je atas, tapi tak boleh. Kita kena pakai benda yang lain. So, cuci muka kena 1 minit. Tak boleh 10 saat pakai satu tapak tangan cuci tu tak boleh. Itu yang I selalu nampak. I punya student buat lelaki kalau suruh cuci muka macam tu. Oh, sudah? 10 second. 1 minute, you kena bersihkan yang betul. Yang kedua, kena buangkan sel kulit mati secara berkala. Sebab apa? Kita kalau dah umur 25 and above kan, kita memang tak boleh, kita punya kulit tak boleh nak buang sel kulit mati secara semula jadi. Sebab kita tidur lewat, kita punya kulit tak boleh buat pembaharan betul. Kita memang kena manual. Kita kena pakai scrub, kita kena pakai exfoliating punya produk untuk pastikan kita punya baby skin. Setiap orang ada baby skin. Dia memang dekat dalam kulit kita, tapi kadang-kadang kita ternampak. Sebab apa? Dia tertutup dengan sel kulit mati. So, kita kena bersihkan muka dengan buangkan sel kulit mati secara berkala. At least 1 minggu kena buat 2 kali scrub ataupun dia pakai exfoliating punya produk untuk buangkan sel kulit mati supaya kita nampak baby skin. Itu yang sihat nampak, baru kita kulit akan nampak shining lah. Yang ketiga paling penting, you kena bagi hydration. Itu yang bagi kulit kita glowing. Hydration paling penting. So, bersihkan, lepas tu buangkan sel kulit mati, lepas tu bagi hydration dengan cukup. Kulit memang akan jadi glowing. Wah, macam you punya kulit lah, glowing nampak. Okey, dan masalah biasanya kan bila kita ada jerawat kan, masalahnya kita akan rasa kurang keyakinan diri. Betul. Kita nak berhadapan dengan orang pun rasa macam, alamak, orang ni tengok jerawat ke apa kan. So, macam mana untuk kita nak, mendapatkan rawatan yang sesuai, sebab kadang-kadang kita tak tahu jenis kulit kita bagaimana. Jadi perlu untuk kita tahu, kenali jenis kulit kita bagaimana, dan rawatan yang sesuai tu macam mana pula? Okey, bagi ayah selama 2 tahun ni MCO kan, masalah jerawat adalah masalah yang ramai orang hadapi. Sebab apa? Kita kena keluar memang kena pakai mask. Orang yang tak pernah ada jerawat kena ada jerawat. Pun ada jerawat. So bagi I kan, yang paling penting kita kena belajar pasal kita punya kulit dulu. Itu yang kita tak diajar sejak kecil lagi. Tak ada kita masuk kelas untuk ajar pasal kulit. So yang jadi masalah, orang semua main tikam je. Kalau pergi Watson and Guardian, you pergi drugstore nak beli skincare kan, you pun tengok macam sesuai lah, tapi macam lepas pakai you macam tikus makmal. Tikus makmal sendiri. So you try atas muka, kalau tak sesuai jadi masalah, nanti tak elok lah. So kena belajar pasal kulit yang kita tak dapat belajar daripada dulu lagi. Emak kita tak ajar pun. So bagi I kan, I selalu share dekat social media I selalu bagi tips-tips kulit, macam mana jaga kalau kulit berjerawat, kalau kulit ada bekas jerawat, macam mana rawat untuk hilangkan dengan masa yang singkat. So ni semua I ada ajar lah, sebab I rasa kita... IG you? IG, Google, cari dekat IG Edward Cheng. I selalu ada buat reel untuk ajar pasal tips-tips kulit. Penting kan untuk kita belajar kan? Kurang-kurangnya itu sebagai asas. Itu memang kena belajar. Asas. Dan kemudiannya macam mana pula kita nak tahu rawatan sesuai untuk masalah jerawat ni? Masalah jerawat ni kan, sebenarnya yang paling penting, macam saya cakap kan, dia ada a few tau. Yang fizikal tu kan, memang kena bersihkan betul. Lepas tu kena pakai something yang boleh bunuh bakteria yang jadikan jerawat. Sebab yang jadikan jerawat itu bakteria. Kita panggil Propionibacterium. Kalau benda ni, kalau dia merebak dekat muka you, dia akan jadi lagi teruk. So apa you buat pun ni kena cari something yang boleh bunuh bakteria yang jadikan jerawat tu. Itu memang sangat penting. Wah, itu memang sangat penting. Jadi itu antara tips-tips yang perlu kita ambil tahu. Yang pertama adalah perlu untuk kita kenali jenis kulit kita. Boleh terus ke Edward Cheng punya Instagram. Akan dikongsikan kepada anda antara tips-tips kecantikan ataupun tips untuk mengenali kulit anda, jenis-jenis kulit. Sebab kita
tahu ada normal skin, dry skin ataupun combination skin kan? Okey, itu antara kulit-kulit. Dan selain daripada itu juga kita perlu untuk scrub muka kita sekurang-kurangnya seminggu 2 kali tadi seperti yang you share kepada para penonton untuk mendapatkan kulit yang lebih cantik dan juga lebih sihat ketika Aidilfitri. InsyaAllah masih sempat lagi para penonton. Okey, terima kasih saya ucapkan kepada Edward Cheng di atas perkongsian tersebut. All the best untuk future dan moga terus memberi inspirasi kepada semua. Baik para penonton,